Saya mungkin bercanggah sikit dengan yang berhormat Kampar sebentar tadi Kerana beliau mungkin menyokong UEC Tapi saya juga ada pandangan sendiri Yang mana saya merasakan UEC ini perlu dilihat dalam beberapa sudut Antaranya kalau kita perhati tengok UEC ini tidak diselia oleh badan pemeriksaan negara Ataupun pemeriksaan antarabangsa Sedangkan SPM itu diuruskan oleh lembaga pemeriksaan UEC dibangun oleh NGO bukan badan berkanun UEC ini juga tidak memenuhi syarat kurikulum kebangsaan dan bukan kurikulum antarabangsa dan yang paling menarik sekali, uh, Akta Pendidikan 1996 tidak membenarkan UEC ini jadi UEC bukan isu politik tapi dia isu perundangan dan kenegaraan. jadi saya mohon uh, pandangan uh, pendirian daripada pihak kerajaan, seperti mana yang dipun oleh yang berhormat kampas sebentar tadi uh, saya nak sentuh sikit berkaitan dengan isu pengangkutan uh, isu berkaitan dengan pemandu mabuk yang melanggar Uh, mangsa sehingga meninggal dunia. Jadi isu ini menjadi perbualan di kalangan netizen, di kalangan rakyat. Jadi soalan saya adakah kerajaan bercadang untuk menetapkan undang-undang kepada pemandu mabuk yang melanggar mati orang yang tidak bersalah dengan hukuman yang jauh lebih berat daripada sekarang? Adakah kerajaan akan menetapkan agar waris mangsa yang mati dilanggar ini boleh membuat tuntutan kewangan kepada uh, pemabuk yang melanggar ini sekiranya tidak dibuat itu adalah satu ketidakadilan yang besar kepada mangsa dan juga kepada keluarga mangsa. Jadi mohon pandangan daripada pihak kerajaan. Adakah nak diadakan ataupun dibuat undang-undang berkaitan isu tersebut? Saya juga nak bertanya kepada pihak kerajaan berkaitan dengan isu syarikat Rider Gate Sendian yang dilantik menjadi ejen kutipan JPJ. Baru-baru ini dikatakan mereka tidak mendapat sebarang kutipan ataupun komisen. Saya pelik antara ejen kutipan JPJ yang ada sekarang ni antaranya Pos Malaysia. Mereka mengutip menjadi ejen kepada JPJ. Dan kalau kita lihat dalam dokumen surat pekeliling akaunten negara Malaysia bilangan 3 tahun 2025, jelas dalam dokumen tersebut Pos Malaysia boleh mengenakan cas perkhidmatan RM2 untuk satu transaksi di kaunter dan rm sen untuk transaksi atas talian. Kalau lah Pos Malaysia mengenakan cas, takkan syarikat ni tak kenakan cas? Jadi kita nak minta penjelasan daripada pihak kerajaan kerana syarikat yang mendapat tender ini adalah syarikat yang bermasalah dari sudut kewangan. Jadi kita mohon penjelasan daripada pihak kerajaan. Baik, itu yang ketiga. Yang keempat